surah yang ke-18 yaitu surah al-kahfi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah wa kafaa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladzi nastafa wa ba' a. muslimin muslimat in Allah sekalian bertemu lagi kita di dalam program sejenak bersama kalamullah kali ini kita akan membicarakan surah yang ke-18 yaitu surah al-kahfi sebuah surah yang diturunkan di Mekah mengandungi 110 ayat tema utama surah ini ataupun penamaan surah ini disebutkan di dalam ayat ke-9 yaitu am hasibta anna ashabal kahfi warqim kanu min ayatina ajaba jangan kamu menyangka bahawasanya peristiwa ahlu kahfi itu ataupun ashabul kahfi itu adalah satu peristiwa yang sangat luar biasa kerana di sana ada lebih lagi perkara yang luar biasa seperti penciptaan langit dan bumi yang mana pada asalnya bercantum kemudian Allah Taala pisahkan ia dan langit yang tidak mempunyai tiang yang menongkah begitu juga tidak ada tali yang memegang maka ini adalah satu perkara yang sangat luar biasa di dalam ayat yang keenam daripada surah ini iaitu fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharim illam yu'minu bi hadzal hadits asafa bermaksud nabi sangat bersedih sehingga sampai ke tahap untuk mencederakan diri sendiri kerana para pengikut ataupun para orang yang didakwahkan itu tidak ingin memegang ataupun mengambil ataupun menerima apa yang disebutkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam peristiwanya bermula apabila para yahudi dan para quraish para quraish itu menghantar memilih dua orang wakil daripada kalangan mereka untuk dihantar kepada golongan pendeta yahudi yang berada di madinah lalu dihantar dua orang ini untuk bertanyakan tentang hal Muhammad, hal Nabi Muhammad. Apabila sampai kepada pendeta, maka diceritakan tentang Nabi Muhammad dan apa yang disebutkan, apa yang didakwa, iaitu mendakwa sebagai seorang Nabi. Apabila mendengar perkara ini, pendeta Yahudi mengatakan bahawasanya, tanyakan tiga perkara ini kepada lelaki tersebut, sekiranya dia boleh menjawab, maka dia adalah seorang Nabi. Tetapi kalau dia tidak dapat menjawab, maka sesungguhnya dia adalah pendusta. Lalu, tanyakan tentang kisah orang yang lari daripada pemerintahan dan hidup di dalam gua beberapa 100 tahun. Kemudian tanyakan tentang seorang lelaki, keadaan seorang lelaki yang mengelilingi dunia timur dan barat, apakah yang terjadi kepada lelaki ini dan juga tanyakan tentang roh. Mengetahui perkara ini maka pulanglah dua orang wakil Quraisy itu tadi ke Mekah dan bertanyakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang ketiga-tiga perkara ini. Lalu Nabi menjawab, besok aku akan khabarkan kalian tentang soalan yang diberikan sebentar tadi. Namun, Nabi SAW menunggu wahyu yang tidak kunjung tiba selama hampir 15 malam. 15 hari, 15 malam. Lalu baginda merasa gundah gulana. Setelah daripada tempoh tersebut, maka datanglah Jibril AS membawa isi kandungan surah Al-Kahfi kepada Nabi SAW menerangkan tentang tiga soalan yang ditanyakan oleh golongan Yahudi dan golongan Quraisy itu tadi. Dan wahyu yang dibawa oleh Jibril itu juga mengandungi suatu teguran kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana Nabi mengatakan besok aku akan menjawab kalian tanpa mengatakan insyaallah lalu disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa Allah janganlah kamu mengatakan bahwasanya kamu akan melakukan perkara tersebut besok melainkan dengan kamu mengucapkan insyaallah jadi daripada sini kita dapat fahami bahwasanya kita tidak memiliki takdir kita tidak mengetahui takdir apakah yang akan berlaku. Apabila kita berazam untuk melakukan suatu perkara, maka hendaklah kita mengucapkan, insyaAllah aku akan melakukan perkara tersebut pada besok, pada sekian-sekian hari. Maka kita tidak boleh beriktimat kepada diri kita yang mana kita mengatakan aku pasti akan melakukan perkara tersebut kerana kita tidak tahu hal kita besok apakah kita dapat melakukan perkara tersebut kerana semuanya berlaku itu dengan izin Allah Subhanahuwataala dengan ketentuan Allah Subhanahuwataala. Apabila kita tidak mengetahui apakah yang ditentukan oleh Allah kepada kita pada hari-hari ke -hari hadapan pada masa hadapan maka hendaklah kita uh, menyandarkan harapan kita itu kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah dengan izin Allah sekiranya dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala aku akan melakukan perkara perkara tersebut jadi itulah sedikit sebanyak insyaallah kita bertemu lagi pada seri akan datang wabillahi alhidayati watawfik wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh